Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Salam bangsa membaca, bangsa berjaya. Nisbah kebijakan keberkatan, begitulah maksud nama diberi Adriana Damia binti Azham. Saya merupakan pelajar tingkatan 4 dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Kundang di Rawang, Selangor. Baiklah, tanpa mengengahkan masa lagi, mari saya kongsikan kepada anda sebuah buku pilihan saya yang berjudul Tun Mahathir, Menongkah Arus Menerjah Limitasi. Buku ini dikaryakan oleh Major B. Muhammad Qayyum bin A. Baharuddin dan diterbitkan oleh Kasamas Resources Sendirian Berhad. Buku ini mengandungi 224 halaman bercetak. Buku ini berkisahkan tentang latar belakang serta pengorbanan Tun Mahathir dalam memperjuangkan kesejahteraan dan keamanan negara. Pertama sekali, mari saya kongsikan sebar sedikit tentang latar belakang Tun Mahathir. Tun Mahathir atau lebih dikenali sebagai bapa pemodenan negara. Beliau merupakan mantan Perdana Menteri Malaysia yang keempat dan yang ketujuh. Beliau dilahirkan pada hari Jumaat tanggal 20 Disember 1925 di seberang Perak, Alostar, Kedah. Beliau merupakan putra dari pasangan Muhammad bin Iskandar dan Wan Tempawan binti Wan Hanafi. Beliau merupakan putra bongsu daripada 9 orang adik-beradik. Hadirin sekalian, sebenarnya lebih banyak lagi latar belakang yang dikongsikan di dalam buku ini. Tetapi saya ingin kongsikan pula kepada anda ciri-ciri ketokohan beliau yang lebih menarik minat saya untuk membaca dan mendalami buku ini dan menjadikannya inspirasi. Yang pertama, beliau merupakan seorang yang sangat berani, iaitu tak takut dan getar dalam membuat apa jua keputusan dan menyatakan apa jua pendapatnya di semua forum, baik di dalam maupun di luar negara, baik secara peribadinya tertutup maupun terbuka. Contohnya, beliau telah berjaya menyatukan ahli politik hanya dalam satu parti dan menggunakan hanya satu logo, iaitu Parti Pakatan Harapan. Yang kedua, beliau merupakan seorang yang sangat amanah. Beliau berpegang kepada amanah dan kejujuran dalam menjalankan tugas. Beliau pernah berkata, amanah adalah soal maruah yang perlu digalas dengan sebaik mungkin. Yang ketiga, beliau merupakan seorang yang disiplin. Beliau sangat disiplin dalam jadual dan waktunya yang telah ditetapkan untuk bekerja, malah beribadah. Yang terakhir, beliau merupakan seorang yang sangat rajin. Beliau rajin dalam bekerja, rajin dalam menulis dan rajin dalam membaca. Buktinya, semua wawasan yang diberikan adalah jelas dan pemikirannya merentas zaman dan berbentuk holistik. Akhir sekali, saya ingin kongsikan pula kepada anda tentang keistimewaan Tun Mahathir. Tun Mahathir pernah berjaya mengeluarkan nama Malaysia daripada krisis kewangan Asia pada tahun 1997. Seterusnya, beliau juga pernah menerima pengiktirafan global sebagai lelaki Islam paling berpengaruh dunia pada tahun 2019 oleh pengiktirafan The Muslim 500. Oleh itu, saya mendapat beberapa pengajaran daripada membaca buku ini. Antaranya, kita perlulah menghargai pengorbanan dan sejarah tokoh terdahulu agar dapat merealisasikannya dalam kehidupan serta memajukan lagi negara. Akhir kata, nadi ilmu amalan membaca, saya akhiri bicara saya dengan serangkap pantun. Pergi ke taman bersama Anya, tidak lupa mengajak Siti. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon saya mengundur diri. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.